Assalamualaikum dan salam Ramadan. Buletin Khas edisi tengah hari 19 April 2021 bersama saya Lia Amira Anarigos. Berita dimulakan dengan cadangan sebulat suara Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri untuk menutup sementara sesi persekolahan selama 14 hari di Miri. Ini susulan 13% daripada 3,253 kes positif COVID-19 di daerah Miri telah menular di sekolah dan kemudahan perubatan di Hospital Miri serta Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC di Miri juga hampir mencapai kapasiti penuh. Perkara ini dimaklumkan Menteri Bertanggungjawab JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin dalam kenyataan media pada Ahad selepas mengambil kira pandangan dan situasi semasa penularan COVID-19 oleh Pejabat Kesihatan Bahagian Miri, Hospital Umum Miri dan Pejabat Pendidikan Bahagian Miri. Katanya dalam tempoh itu, pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR akan dilaksanakan. Oleh itu, beliau berharap pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak akan memberikan pertimbangan yang sewajarnya dan menyetujui permintaan tersebut. Berita seterusnya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP sentiasa memandang serius berhubung kenaikan harga barang makanan dan keperluan harian. Menterinya Datuk Seri Alexander Nantalingi dalam satu kenyataan media pada Ahad berkata, kementeriannya aktif dalam melaksanakan pelbagai usaha serta mengikuti setiap perkembangan berdasarkan pemeriksaan dan pemantauan di lapangan yang dilakukan pegawai pengurkuasaan dan pegawai pemantau harga setiap hari. Jelasnya, kementerian telah melakukan beberapa langkah kawalan harga terhadap barangan tertentu seperti petrol RON 95, diesel, gula dan sebagainya mengikut keadaan semasa. Ahli Parlimen Kapit itu menambah bagi setiap musim perayaan utama, KPDN HEP melaksanakan skim harga maksimum musim perayaan atas jangkaan meningkatnya permintaan dan pada masa yang sama mengekang kewujudan peniaga cendawan. Selain itu, beliau memberitahu KPDN HEP juga telah melaksanakan Ops Suri, Ops Pasar, Ops Pantau dan terkini Ops Catut 8.0 Ayam yang telah bermula pada 15 April 2021. Selanjutnya, laporan di Dalat. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah pada Sabtu telah menyampaikan sumbangan zakat kepada golongan asnaf di sekitar daerah Oyak. Agihan pertama dilaksanakannya di Kampung Kuala Hilir Oyak kepada 20 penerima yang mana beliau turut menyampaikan cek projek kecil luar bandar MRP ADUN Dalat kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Kuala Hilir Oyak untuk pembinaan pembentung kepada Ketua Kaum Sulhi Mazhar dan cek untuk aktiviti surau kepada pengerusi surau. Seterusnya, Datuk Seri Fatimah mengagihkan sumbangan zakat 20 lagi asnaf di Kampung Kuala Tengah Oyak yang mana pada program sama beliau turut menyerahkan cek MRP untuk aktiviti Skuad Kasih Sayang Dun Dalat dan cek untuk aktiviti bulan Ramadan. Manakala di Kampung Bum Oyak, Datuk Seri Fatimah telah menyerahkan cek MRP kepada Biro Sukan dan Kebajikan Sosial Belia Kampung Bum berjumlah RM150,000 untuk membina bumbung dan menaik taraf gelanggang futsal kampung berkenaan dan cek RM1,000 untuk aktiviti bulan Ramadan kepada pengurusi surau. Turut disampaikan sumbangan zakat kepada 20 asnaf di kampung tersebut. Sumbangan zakat diteruskan di Kampung Terus Oyak dengan penyerahan cek MRP kepada JKKK Kampung Terus sebanyak RM4,000 untuk pembelian alat siar raya dan komputer, cek RM30,000 untuk baik pulih bumbung dan kubah surau Darul Salam serta cek RM1,000 untuk aktiviti bulan Ramadan kepada surau. Pengagihan cek MRP kemudiannya diteruskan di Kampung Teh Oyak kepada JKKK Kampung Teh sebanyak RM130,000 untuk pembinaan Dewan Serbaguna Fasa 3 dan cek RM2,000 untuk aktiviti bulan Ramadan masjid di samping sumbangan zakat kepada 30 asnaf. Program berakhir dengan sumbangan kepada 20 asnaf di Kampung Balan Dalat serta penyerahan cek MRP kepada JKKK Kampung berkenaan. Berikut pula di Tubau, ADUN Murum Kennedy Cukpai Ugun telah melakukan program Jelajah Sarawak Ku Sayang di Ulu Sungai Kebulu Jelalong pada Sabtu. Jelajah ini bertujuan untuk meninjau keperluan penduduk di samping memantau projek bekalan elektrik luar bandar BELB yang dilaksanakan di Rumah Panjang Jusong Peling dan Rumah Panjang Talib Punai. Selain itu, beliau memberitahu Rumah Panjang Jusong yang baru akan dibina berdekatan dengan rumah mereka yang sedia ada. Manakala kerja-kerja meratakan tapak pembinaan rumah panjang baru bagi rumah talib melalui projek transformasi luar bandar RTP telah siap dilaksanakan termasuk pemasangan rangka rumah panjang mereka. Justru Kennedy berkata beliau akan membantu membekalkan atap rumah melalui projek kecil luar bandar MRP dan projek penambahbaikan rumah miskin Sarawak PPRMS.
Selanjutnya di Dun Gedong, Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Zon Gedong mula mengagihkan bubur Lambok kepada penduduk setempat sempena bulan Ramadan tahun ini. Menteri Muda Perdagangan dan Pembangunan Perusahaan Kecil dan Sederhana Sarawak yang juga Dun Gedong, Datuk Muhammad Nuruddin Majais telah hadir menyempurnakan pengagihan bubur Lambok tersebut. Sebagai permulaan, penduduk kampung Lalang Mayak diberi giliran pertama untuk memasak dan mengagihkan bubur Lambok. Pengagihan bubur Lambok tersebut adalah bagi membantu meringankan beban umat Islam di Dewan Undangan Negeri Dun Gedong berbuka puasa sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Beralih ke laporan COVID-19 di Sarawak, sebanyak 508 kes positif baru direkodkan pada Ahad, melonjakkan jumlah keseluruhan kepada 23,940 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan medianya berkata, antara daerah-daerah yang merekodkan kes adalah seperti tertera. Turut dilaporkan satu kes kematian di Sibu menjadikan angka korban akibat wabak tersebut meningkat kepada 137 orang. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut mengisytiharkan dua kluster baru iaitu kluster Jalan Bintulu Sibu Tatau dan kluster Tarat Tani Serian menjadikan 46 kluster yang masih aktif. Selain itu, terdapat 5 kluster tamat iaitu kluster Jalan Green Kuching, kluster Buloh Pasi Meradong, kluster Senamiri, kluster Begalak Song dan kluster Sungai Atap Meradong. Tambah kenyataan itu lagi, daerah Belaga dan Kenawit kini berstatus merah, daerah Lawas telah kembali berstatus hijau, manakala daerah Pusak bertukar status daripada status hijau kepada status kuning. Sekian edisi tengah hari bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat berpuasa dan salam UKAS.